Aku duk pusing dua kali. Mana dewan dia? Saya ingat saya tak sangka ini dewan. Pusing kat bawah dua kali kan. Kuat Razi. First time lalu sini dah lah malam. Bahaya jalan. Duk cari-cari. Uish. Saya kata takkan parking luar kan. Kat bawah kan. Eh Razi, parking mana? Oh. Ini pun dapat dia orang masuk lorong ni. Lapan, asing sikit lah. Lakukan drop. Lepas ni. Ah. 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 Ah
Baju. Tadi kau dalam WhatsApp aku tanya. Tak sedari itu, dia dah berhenti. Habis bulan depan saya start SL lah. Bulan depan saya SL lah. Okey, hidung kau. Saya rasa cutting fit payah. Ah!
Alah, Iki biasa lah tu. Iki buat dulu. Saya. Baba dek. Baba.
Thank you.
Ni aku ada kat sana tu. Dalam kereta. Ha, dia tengah ngaji. Hari ni Jumaat. Oh, rumah dia kat dalam tu. Hari ni Jumaat dia tengah ngaji kat dalam. Kereta. Online ke? Hari ni kami. Aku cakap ngaji dulu. Ini tahan ke handphone ni? Rekod semua. Dia. Siapa menang? Dia menang. Baik, baik. Menang.